Assalamualaikum. Hari ini saya nak bawa anda ke Asam Pedas Kampung Mibah, tempat yang murah, ikan segar dan sedap. Kedai Asam Pedas ini terletak di Kampung Mibah, Peserai, Batu Pahat, Johor. Ayah awak tak ikut Sini lah. Pergi mana tu? Hidangan ini telah disponsor oleh Abang Kipar, iaitu Encik Nizam. Semoga murah rezekinya selalu. Terima kasih Encik Nizam. Okey, selamat jam selera. Selamat menonton. Terima kasih.